left 2. Hairpin left. Right 2. Right 3. Dip ahead. Right 1. Left 1. Left 1. Left 1. Left 1. Left 3. Dip ahead. Caution, bumps. Jump, possibly. Square, left. Left, 2. Left 2. Right 2. Right 3. Right 5. Right 6. Dip ahead.
square left. Hairpin left. Right, 1. Caution, bumps. Dip ahead. S-turn. Right, 3. Dip ahead. Right, 2. Dip ahead. Square left. Hairpin left. Right, 1. Caution, bumps. Dip ahead. S-turn. Right, 3. Dip ahead. Right, 2.